Assalamualaikum, selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, selamat malam. Hari tu Nemo nak kongsi cara-cara nak buat kek lapis bumi, kek on lama. Bahan-bahan Nemo, kita gunakan 10 je lah biji telur. Ni kita gunakan mentega 16 oz, kita gunakan tepung sukatan gelas ya 2 gelas. Kita gunakan ni sikaya 180 gram, kita gunakan ni susu pekat 1 tin. Gunakan gula sikit je, 1 cawan kecil gula. Sebab ni dah manis, kita gunakan sikit je. Kemudian kita gunakan Nescafe 1 sudu makan. Macam itulah, 1 sudu makan penuh. Nah, bahan-bahannya, korang guna holik pun boleh juga. Kalau korang nak tambah holik, Nekmok tak ada holik, tak sempat nak beli. Jadi Nekmok gunakan bahan-bahan ni je supaya kek kita menjadi hari ini. Kita pukul mentega dengan gula dulu sehingga dia kembang naik. Kita pukul mentega dengan apa? Dengan gula tadi hingga ia menjadi putih macam ni. Naik kembang sikit. Kalau kita masukkan telur satu sebiji-sebiji. Nak mau gunakan ni aje. Boring tak ada kerja nak buat, guna tangan. Kembang juga ni. Kita masukkan susu. Susu pekat 1 tin. Kemudian kita masukkan sikaya. Masukkan 9 baking powder dan tepung penggandum. Terawal-awalkan, tapiskan. Adunan tadi kita bagi 2, 1 kita bagi Nescafe, 1 adunan biasa. Nanti kita kukus berlapis-lapis. Letakkan adunan kedua. Kita letakkan 2 sendok. Sendok ni 2 sendok, 1 lapis selap, lapis setiap lapisan. Kukus dia 5 minit, kemudian kita angkat.
5 minit angkat. Semakin tinggi lapisannya, dia akan jadi ke 6 minit, 7 minit. Pisang pertama memang cepat dimasak. Lapisan terakhir. Inilah kek lapis kita tadi dah siap. Kita tak lapis dia halus-halus. Kalau nak lapisan ini pi gunakan sesenduk. Tapi Nek Mok gunakan 2 senduk. Okey teman-teman, terima kasih, selamat menonton. Selamat mencuba resipi Nek Mok. Jangan lupa like and subscribe. Okay.